Universiti Malaysia Kelantan UMK melakar sejarah baharu apabila berjaya menghasilkan lukisan tangan jalur gemilang terpanjang berukuran 660 kaki sebagai simbolik 66 tahun sambutan kemerdekaan Malaysia pada tahun ini. Mendukung tema kemerdekaan Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan, lukisan jalur gemilang itu merupakan hasil kerja tangan seluruh keluarga UMK dari ketiga-tiga kampus termasuk Majlis Perwakilan Pelajar UMK. Majlis pelancaran telah disempurnakan oleh Naib Chancellor UMK Prof. Datuk Dr. Razli Cik Razak dengan mengecat warna kuning pada lukisan bintang 14 sebagai gimmick perasmian. Selain itu, pelbagai program telah diatur sepanjang bulan sambutan kemerdekaan antaranya solat hajat kesyukuran, program Kucar Surau Patriotik dan Kembara Patriotik Zon Timur. Kembara ini bermula di lokasi Universiti Malaysia Terengganu UMT, Universiti Malaysia Pahang Al-Sultan Abdullah UMPSA dan berakhir di Universiti Sultan Zainal Abidin UNIZA.